لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, InsyaAllah pada pagi ini kita sambung lagi dan kita akan baca dari surah Al-Baqarah, dari muka surah yang keempat, surah yang pertama dan surah yang kedua, ayat yang ke-21. Ayat yang ke-21. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار
فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, puji dan syukur bagi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan pencipta kita dan Tuhan yang menciptakan orang-orang sebelum kita, dan Tuhan yang telah menciptakan seluruh alam semesta. Selawat dan salam ke atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang merupakan utusan Tuhan kita kepada kita, yang menerima wahyu daripada Allah yang Maha Esa dan menyampaikan dengan penuh amanah kepada umatnya. Selawat dan salam ke atas ahli keluarga baginda juga, para sahabatnya, para pengikutnya yang setia di atas agamanya dan berpegang dengan sunnahnya sehinggalah ke hari kiamat. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Syukur juga kepada Allah kerana Allah bagi kepada kita hidayah. Hidayah untuk iman, hidayah untuk Islam, hidayah untuk Quran, hidayah untuk duduk dalam majlis ilmu, dan semua benda kita sangat memerlukan hidayah dari Allah, Tuhan yang Maha Pemurah lagi amat mengasihani. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ayat yang kita baca pada hari ini adalah satu ayat perintah. Satu ayat perintah dari Allah yang telah menciptakan kita. Setelah daripada dia menyatakan jenis-jenis manusia. Di awal surah Baqarah yang kita baca, dari ayat yang ketiga sampailah ke ayat yang kita baca semalam, ayat 20, ada 3 golongan manusia yang Allah Ta'ala sebut. Yang pertama orang beriman, yang kedua orang kafir, dan yang ketiga orang munafik. Dan orang munafik ni Allah Ta'ala sebut 2 perumpamaan. Satu perumpamaan orang yang menyalakan api kemudian padam, tinggallah dia dalam kegelapan seperti orang pekak, orang bisu dan orang buta. Satu lagi perumpamaan orang yang mana duduk dalam hujan yang lebat, di dalamnya awan yang gelap gelita, tiba-tiba datang kilat yang menyambar, datang cahaya, lalu dia bergerak dengan cahaya tersebut. Bila tiada cahaya, dia pun berhenti. Maka orang munafik ni ada 2 rupa-rupanya. Satu munafik yang memang betul hati dia ni tertutup terus daripada hidayah. Tidak ada jalan bagi dia pada keimanan. Golongan ni paling berat sekali dari golongan munafik. Allah telah hilangkan cahaya dari hati mereka. Golongan yang kedua ialah golongan yang taraddud. Ya ke tidak? Ya ke tidak? Kejap datang cahaya dia bergerak, hilang cahaya dia berhenti, datang cahaya bergerak lagi, hilang cahaya dia berhenti. Mereka ini orang berada dalam keraguan dan teragak-agak. Yang ini lebih ringan daripada yang pertama, tetapi kedua-duanya termasuk dari golongan yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala dalam Quran banyak sangat perumpamaan.
Selain daripada perumpamaan orang munafik, ada juga perumpamaan bagi orang yang kafir. Allah Ta'ala sebut tentang orang kafir, walladzina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu syai'a. Orang kafir ni amalan mereka seperti fata morgana di padang pasir. Orang tengok nampak macam air, dia pun pergi, disangkakan ada air, rupa-rupanya tak ada. Demikianlah amalan orang kafir. Disangkanya dia beramal dengan kebaikan sampai hari akhirat, rupa-rupanya tak ada amalan kebaikan. Allah juga memberikan perumpamaan kepada orang kafir yang hidup dalam gelap gelita. Au kadhulumatin fi bahrin lujjiyyin yaghshahu mawjun min fawqihi sahab. Dhulumatun ba'daha fawqa ba'din idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Kata Allah, ataupun seperti kegelapan di dalam lautan. Fi bahril lujjiyyin, dalam lautan yang dalam. Yaghshahu mawjun, yang tertutup dengan ombak-ombak. Min fawqihi mawjun, di atas ombak tu ada ombak lagi. Ada arus di bawah laut, ada arus di atas laut. Min fawqihi sahab, di atas lagi ada yang seperti awan. Allah Subhanahu wa taala kata dhulumatun ba'daha fawqa ba'd. Kegelapan sebahagiannya di atas kegelapan yang lain. Gelap di atas gelap gelita. Sehingga kalau orang masuk dalam lautan yang paling dalam, turun, mereka akan berada dalam keadaan yang gelap gelita. Allah Ta'ala sebut bagi mereka apa? Yakadu idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Di mana dalam kegelapan laut itu, bila mereka mengeluarkan tangan mereka, hampir-hampir mereka tak nampak tangan mereka sendiri. Kegelapan inilah yang menimpa hati orang-orang kafir, yang mana datanglah macam mana pun Allah Ta'ala bagi petunjuk kepada mereka, mereka tak nampak petunjuk tersebut. Inilah hati orang-orang yang kafir, yang mana mereka ini berada dalam kegelapan. Tidak ada cahaya hidayah yang Allah Ta'ala bagi perumpamaan kepada mereka. Allah juga memberikan perumpamaan, atau juga Allah Ta'ala memberikan pembahagian kepada orang mukmin. Dalam ayat yang lain kita tahu sebagaimana Allah Ta'ala bagi dalam surah Al-Waqi'ah, orang mukmin juga ada 3. Pertama, orang mukmin yang abrar ataupun al-muqarrabun, orang mukmin yang sangat-sangat dekat dengan Allah. Orang mukmin juga ada orang yang ashabul yamin, al-abrar, orang mukmin yang baik tapi tidak sampai ke darjat muqarrabin. Dan orang mukmin yang ketiga ialah orang yang beriman kepada Allah tapi mencampurkan kehidupannya antara kebaikan dengan kemaksiatan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kerana itu masalah ni, ketiga-tiga poin ini, masalah yang paling utama ataupun kunci yang paling utama ialah soal keimanan yang ada di dalam hati. Hati ada yang beriman, hati juga ada yang kufur, dan hati manusia ada yang berada di antara kekufuran dengan keimanan. Jadi kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah ni jaga hati kita. Allah siramkan hati kita dengan hidayah daripadanya. Allah lembutkan hati kita dengan zikir-zikir kepadanya. Dan Allah pandu hati kita. Allah tetapkan hati kita. Allah istiqamahkan hati kita di atas ketaatan dan agamanya. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika,
wa ta'atika. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ayat yang kita baca hari ini saya sebut dah tadi adalah ayat perintah. Dalam ayat ni Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada semua manusia. Semua manusia. Dengan Allah Taala panggil, ya ayyuhan nas, wahai sekalian manusia. Ada dalam Quran Allah panggil wahai orang-orang yang beriman. Ada dalam Quran Allah panggil wahai orang-orang kafir. Dan ada juga Allah Ta'ala panggil wahai sekalian manusia. Dan ini memang seruan untuk sekalian manusia. Walaupun dia dalam Quran, tapi kita yang baca Quran ni sampaikanlah kepada sekalian manusia. Ada orang dia tak sampai seruan ni kepada dia sebab dia tak baca Quran. Padahal seruan ni untuk dia juga. Kerana Allah bukan panggil orang beriman saja dalam ayat ni. Allah panggil wahai sekalian manusia. Maka siapa-siapa jua manusia yang berakal, dia sepatutnya mendengar seruan ini. Tinggal saja sampai ataupun tidak seruan ni kepada dia. Jadi menjadi tanggungjawab kita orang yang baca hari ini, sampaikan kepada orang lain. Sampaikan kepada orang lain apa yang Allah Ta'ala seru dan apa yang Allah Ta'ala perintah. Allah Ta'ala kata, ya ayyuhan nas, wahai sekalian manusia, u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum, sembahlah Tuhan kamu yang telah menciptakan kamu. Walladzina min qablikum, dan yang menciptakan orang-orang sebelum daripada kamu. La'allakum tattaqun, agar kamu bertakwa ataupun agar kamu selamat dari azab Allah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Allah Ta'ala sebut dalam ayat ni tentang dua hak Allah. Dua hak Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, Allah Ta'ala sebut dialah yang menciptakan kamu dan yang mencipta orang-orang sebelum kamu. Dan Allah namakan dirinya sebagai Rabbukumul ladzi khalaqakum. Rabb, kalimah Rabb. Rabb di sini bermaksud Tuhan. Maka kita katakan bahawa Allah adalah Tuhan yang satu-satunya berhak dengan hak rububiyah. Maksud rububiyah, hak ketuhanan sebagai pencipta, sebagai penguasa, sebagai pentadbir, sebagai pemberi manfaat dan mudarat, sebagai yang menghidupkan dan yang mematikan, sebagai yang memberikan rezeki, sebagai yang memberikan sihat dan juga sakit, sebagai Tuhan yang mencipta sekalian alam dan menguruskannya. Dialah Allah satu-satunya Tuhan yang wujud, dan dialah Allah satu-satunya Tuhan yang telah menciptakan segala yang wujud. Allah dialah yang berhak dengan hak rububiyah. Yang kedua, setelah daripada Allah Subhanahu wa taala menjelaskan perkara ini, atau sebelum daripadanya, hampir tidak ada manusia yang berani mengingkari hak ini. Hatta kalau ditanya kepada orang kafir, siapa yang menciptakan alam semesta, dia tak akan jawab patung berhala dia yang cipta. Dan penyembah-penyembah Tuhan yang lain dari Allah tak akan berani menjawab Tuhan-Tuhan dialah yang menciptakan alam semesta. Semua orang tahu. Semua orang tahu yang menciptakan alam semesta ni Tuhan.
melainkan golongan-golongan etis, orang yang mengingkari kewujudan Tuhan secara total, bahawa dunia ni jadi dengan sendirinya dan Tuhan ni tak wujud. Ini golongan etis yang fikiran mereka sangat-sangat dangkal dan bodoh, yang mana pemikiran itu pada asasnya menyalahi fitrah manusia. Mana ada benda yang berlaku dalam dunia ni jadi dengan sendirinya? Tak ada. Bagi satu contoh saja, air yang kita duduk minum, gelas yang kita duduk minum dengannya, meja yang saya duduk ni, kursi yang saya duduk padanya, kitab yang kita baca, mic yang saya guna, kipas yang duduk berpusing, masjid yang kita duduk solat padanya, even kapet yang kita duduk padanya. Bagi tahu satu contoh daripada perkara yang ada di dunia ini yang wujud tanpa pencipta. Fitrah manusia akan kata tidak ada, melainkan orang-orang yang rosak fitrahnya, dia akan kata apa? Alam semesta ni jadi dengan sendirinya. Teori ini bak kata pengkaji-pengkaji teori ketuhanan, siapa yang menganggap bumi ni, alam semesta ni jadi dengan sendirinya, sepertilah dia menganggap bahawa telah datang satu ribut taufan, kemudian ribut tu melanda satu kota. Dalam kota tu ada wayar, ada kursi, ada switch, ada steering, ada bateri, ada apa. Ribut tu taufan pusing, punya pusing. Lepas habis ribut taufan, tengok-tengok terciptalah satu kapal terbang yang canggih dengan ribut taufan itu. Maka siapa yang percaya kepada perkara tersebut adalah orang yang gila. Sebaliknya kita tahu kalau ribut taufan datang, hak elok jadi hancur lebur. Itu pun kita kata berlaku dengan kehendak Tuhan yang Maha Esa. Jadi Allah dia ada hak yang pertama. Hak apa? Hak menciptakan seluruh alam semesta. Siapa yang cipta kita? Allah. Siapa yang cipta langit? Allah. Siapa cipta bumi? Allah. Dan hak yang kedua yang paling utama, Allah Ta'ala sebut kepada kita semua, hei manusia, u'budu rabbakum, sembahlah Tuhanmu. Sembahlah Tuhanmu berarti apa? Mengabdikan diri. Abdikanlah, perhambakanlah dirimu kepada Tuhanmu yang telah menciptakan kamu. U'budu rabbakumul ladzi khalaqakum. Wahai sekalian manusia, perhambakanlah dirimu kepada Tuhanmu yang telah menciptakanmu dan yang telah menciptakan orang-orang sebelum daripada kamu, agar kamu bertakwa ataupun selamat dari azab Allah Subhanahu wa taala. Hak yang kedua ni kita panggil hak ibadah. Tauhidul ibadah, tauhidul ubudiyah, tauhidul uluhiyah. Namakan apa yang nak namakan. Tetapi hak ini kita nak suruh faham bukan sekadar pada nama, tetapi setiap hamba yang dicipta oleh Allah Azza wa Jalla, dia ada tanggungjawab untuk mengabdikan diri, memperhambakan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu kita ni sebenarnya hamba je tuan-tuan. Nak pergi ke mana kita? Martabat yang paling utama dalam hidup kita ialah kita menukar status kita daripada orang yang merdeka pada pandangan manusia, daripada orang yang kaya di sisi manusia, daripada orang yang berpangkat dan berharta di sisi manusia. Orang panggil Datuk, Datuk Seri, Tan Sri, Tun. Orang panggil Ustaz, Imam, Bilal, Siyak dan Noja. Orang panggil Tuan, orang panggil pengurusi, orang panggil presiden, orang panggil menteri, orang panggil raja. Orang panggil apa panggilan, dan letaklah dia pada kedudukan manapun di sisi manusia. Tapi tanggungjawab dia yang paling utama ialah
dia memperhambakan dirinya kepada Allah pencipta sekalian alam. Inilah hak Allah ke atas hamba-Nya yang kita panggil sebagai tauhidul uluhiyah atau tauhidul ubudiyah atau tauhidul ibadah. Mengesakan Allah pada penyembahan, mengesakan Allah pada pengabdian, dan mengesakan Allah pada ibadah. Sebab tu muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, tundukkanlah diri kepada Allah sebagai hamba. Kalau orang tanya kita ni belajar tujuan kita apa? Kenapa kita duk belajar? Kenapa kita duk baca Quran? Kenapa kita duk belak kitab? Kenapa kita duduk? Lah, ada setengah menimba ilmu dan sebagainya. Alhamdulillah, dekat skrin kita pun ada kelebihan menuntut ilmu. Apa kita belajar? Nak suruh kita jadi pandai? Tak. Apa kita belajar? Kita belajar untuk menjadi hamba. Siapa yang belajar untuk jadi tuan, untuk jadi hebat, untuk jadi pintar, untuk orang panggil dia alim, untuk orang panggil dia qari, siapa yang belajar tujuan tu, maka dia telah tersalah landasan, tersalah jalan. Kita ni tujuan kita belajar nak jadi hamba. Makin kita belajar, makin kita hamba. Makin kita belajar, makin kita hamba. Sebab kategori hamba ni macam-macam. Ada hamba level bawah, ada hamba level atas. Tapi semakin dia menjadi hamba, semakin dia tunduk kepada Tuhan dia, semakin tinggi kedudukan sebagai hamba. Jadi kita ni, kita belajar nak jadi hamba. Gila, pandai mana pun, setara mana kita belajar, sepatutnya lagi tinggi ilmu kita, lagi rendah kedudukan kita di sisi Allah. Manusia mungkin tengok kita tingginya kedudukan dia pasal dia ni alim, tingginya kedudukan dia pasal dia ni qari. Tapi dia sendiri dia kena sedar, makin tinggi ilmu dia di sisi pandangan manusia, makin rendah kedudukan dia sepatutnya lah. Bukan rendah kedudukan dari sudut martabat dah, makin rendah dia merendahkan dirinya dari sudut pengabdian dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab makin dia kenal Allah, makin dia sedar diri. Makin dia kenal Allah, makin dia sedar diri. Dia kenal Allah yang maha agung, dia tahu dia adalah yang hina. Dia kenal Allah yang maha berkuasa, dia tahu dia adalah hamba yang lemah. Dia kenal Allah yang maha memberi rezeki, dia adalah orang yang sangat-sangat memerlukan. Dia kenal Allah yang maha menghidupkan, dia tahu dia yang akan mati. Dia kenal Allah yang memiliki hari akhirat, dia sangat berhajat kepada rahmat Allah. Kita belajar ni nak jadi hamba, bukan kita belajar nak jadi orang hebat. Lalu tuan-tuan belajar, aku belajar, pagi aku ngaji, petang aku ngaji, malam aku ngaji. Orang ngajar tu pula kata, pagi aku ngajar, tengah hari aku mengajar, maghrib aku mengajar, isyak aku mengajar. Nak apa? Nak suruh kata kita panggil kita hebat, nak suruh panggil kita batu, nak suruh panggil kita lah. Siapa yang dalam diri dia belajar untuk menjadi luar daripada konteks sebagai hamba, maka persiaplah jawapan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita mari sini ni pakak-pakak tujuan kita sama, level kita sama, tak ada lebih, tak ada kurang. Semua kita ni sama ada hak duduk cakap depan ataupun hak cakap dengar di belakang ataupun hak dengar di sebalik kamera. Semua kita ni status kita sama. Status kita hamba kepada Allah. Tapi begitulah hati ni, kadang-kadang dia berasa dia hebat. Hati ni kadang-kadang dia berasa dia betul. Hati ni kadang-kadang dia lupa kepada pencipta dia. Sebab tu kita kena senantiasa polish, bersihkan hati. Dipanggil tazkiyatun nufus. Nak menyucikan hati dengan cara mana? Dengan apa yang Allah Ta'ala wahyukan kepada kita.
Sebaik-baik perkara nak melunakkan hati yang liar adalah kalam Allah Subhanahu wa taala. Hudal lil muttaqin. Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Bila dibacakan ayat-ayat Allah kepada mereka, bertambahlah iman yang ada di dalam hati mereka. Sebab tu kita ni jangan berasa kita ni besar, jangan berasa kita ni hebat. Kita ni hamba je. Makin kita belajar makin tunduk. Oh pagi jadilah resmi padi. Makin berisi makin tunduk. Dan kita mari ngajar, kita mari belajar, tujuan tak lain waktu je. Bukan mari duduk depan ni mari nak memberikan persembahan. Show time. Ada setengah orang duduk depan dia mari show time, masa itulah dia nak beraksi. Masa itulah dia nak impress orang. Masa itulah dia nak. Kita minta berlindung dengan Allah daripada perkara-perkara begitu. Kita mari belakang sini tuan-tuan, tak lain dan tak bukan untuk duduk di atas ayat ni. Ayat ni pada saya ayat yang kesinambungan sama dengan ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bila kita faham maksud tujuan kita diciptakan oleh Allah, kita duduk di atas ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu ya Allah kami menyembah dan hanya kepadamu ya Allah kami minta pertolongan. Sebab apa? Sebab ayat ni Allah Ta'ala kata, sebab dia yang cipta kamu. Dia cipta orang sebelum daripada kamu. Maka wahai sekalian manusia, abdikanlah dirimu kepadanya. Perhambakanlah dirimu kepadanya. Maka hari ini kita semayang sebagai hamba. Kita pergi kerja sebagai hamba. Kita berniaga sebagai hamba. Kita berkeluarga sebagai hamba. Kita jadi bos pun sebagai hamba. Kita jadi menteri pun sebagai hamba. Kita jadi raja sekalipun masih status kita hamba. Itulah kita, takkan lari daripada status tu sampai kita mati, sampailah kita hidup semula, sampai andai dia masuk syurga, mudah-mudahan kita juga masuk syurga. Sampai dalam syurga pun status kita sebagai hamba tak akan berubah selama-lamanya. Kerana Allah dialah Tuhan kita yang azali dan abadi buat selama-lamanya. Tidak ada awal baginya Allah, tidak ada akhir baginya Allah. Huwal awwal wal akhir, al-zahir wal batin. Dan kita status hamba ni tak akan tercabut daripada kita selama-lamanya. Abadi selamanya kita hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita duduk mana pak kita? Nak jadi apa kita? Ramai manusia hari ni lupa kepada Tuhan, lupa kepada status diri dia. Sebab tu bila kita baca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, sangat takut bila kita diberi kenikmatan dunia. Kita jadi senang, kita jadi kaya, kita jadi mudah segala-galanya. Lalu kita rasa kita ni somebody, kita rasa kita bukan lagi hamba. Padahal kita adalah hamba yang diberi kemewahan oleh Tuannya. Padahal kita adalah hamba yang diberi kesenangan oleh Tuhannya. Kita adalah hamba yang diberi pakaian oleh Tuhannya. Andai tiada nikmat dari Allah, andai tiada rahmat dari Allah, maka kita terkontang-kanting tanpa nikmat, tanpa rahmat, tanpa nilai kedudukan sedikit pun. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza. Syukur pada Allah, Allah bagi kita duduk di atas nikmat ni. Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat amal, nikmat baca Quran, nikmat pakaian, nikmat kehidupan, nikmat rumah, nikmat segala-galanya. Kita ni alhamdulillah, alhamdulillah. Jangan dilupakan status kita sebagai hamba walau apapun keadaan kita. Ya ayyuhan nas, u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum. Sebab tu dalam bahasa ibadah dengan hamba ni sama perkataan dia. U'budu. U'budu, apa maksud u'budu?
Dalam bahasa Arab, abdun tu hamba, u'budu tu ibadah, sembahlah. Kalimah abdun dengan ibadah dalam bahasa Arab tu satu perkataan. Abdun hamba, ibadah tu daripada kalimah abdun. Maknanya kita buat ibadat ni, makin kita buat ibadat, makin kita rasa nilai hamba yang ada pada kita. Sebab tu ayat ni tuan-tuan, peganglah, tulis besar-besar. Saya siapa ada cita-cita aku nak tulis tapi tak jadi-jadi, Allah Ta'ala tak taufikkan lagi. Berasa nak tulis besar-besar ayat ni, pering cantik-cantik, tapal di cermin kereta. Sekalian manusia, sembahlah Tuhan yang telah menciptakan kamu. Allahu Akbar. Semoga Allah Ta'ala tidak hanyutkan kita dengan kesibukan dunia kita, dengan kemewahan nikmat yang ada pada kita. Dialah Allah Tuhan kita. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam ayat yang seterusnya, Allazi ja'ala lakumul arda firasyan. Dialah Allah yang menjadikan bagi kamu bumi ini sebagai hamparan. Was-samaa'a binaa'a, langit itu sebagai binaan yang kukuh. Wa anzala minas samaa'i maa'a, dan dialah juga yang menurunkan, menitiskan dari langit air hujan yang turun. Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, lalu dengan air yang turun itu tumbuhlah tumbuh-tumbuhan yang mengeluarkan hasil buah-buahan sebagai rezeki bagi kamu. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, maka janganlah kamu jadikan sekutu bagi Tuhanmu, janganlah kamu jadikan rakan sekutu bagi Allah, wa antum ta'lamun, sedang kamu tahu hanya Allah yang cipta semua itu. Kamu tahu hanya Allah yang cipta kamu. Kamu tahu hanya Allah yang cipta langit, hanya Allah yang cipta bumi, hanya Allah yang cipta langit, hanya Allah yang turunkan hujan, hanya Allah yang tumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Hanya Allah yang keluarkan hasil buah-buahan. Tiba-tiba bila kamu dapat hasil tu, kamu pergi persembahkan buah-buahan kepada patung-patung berhala. Kamu pergi persembahkan kuih-muih yang kamu buat daripada gandum yang dicipta oleh Allah, kamu letak depan patung berhala. Kamu ambil susu, minyak, apa semua, buah, kamu letak depan patung berhala. Sedangkan yang cipta semua tu adalah Allah, pencipta langit dan bumi. Anehnya manusia. Kebanyakan manusia tak sedar, dan kebanyakan manusia hidup dalam kekufuran. Allah Ta'ala kata, wa qalilun min ibadiyas syakur, sangat sedikit daripada hamba-hambaku yang tahu bersyukur kepadaku. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar Allah jaga hati kita. Sesungguhnya hari ini kita berasa gini, esok belum tentu lagi, lusa belum tentu lagi. Tapi di saat kita dapat kenikmatan, merasakan kemanisan status, kebanggaan status sebagai seorang hamba kepada Allah, proud to be servant of Allah, bangga menjadi hamba kepada Allah. Status tu yang kita nikmati, yang kita rasa indahnya. Alangkah bahagianya kita bila kita menjadi hamba kepada Allah. Hati itu kalau duduk di situ, doakan kepada Allah, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Tetapkanlah hatiku di atas agamamu, di atas perhambaan kepadamu, sehingga bila apa pun jua dalam kehidupan kita, kita puji Allah. Dialah yang berhak untuk kita puji, dialah yang berhak untuk kita sembah. Dan kita ni sebenarnya tak ada apa-apa melainkan
satu titik, satu makhluk yang kerdil, yang tak sampai pun titik di kanvas yang besar. Kita kerdilnya kita ni kita tak tahu, sangat-sangat kerdil dan sangat-sangat berhajat dan berharap kepada rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala 'abdina fa'tu bi suratin min mithlih wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah Ta'ala kata apa? Seandainya kamu ragu pada apa yang kami turunkan kepada kamu dari Al-Quran ini. Ini Allah Ta'ala jelaskan perkara ini dalam Quran. Tapi kalau kamu ragu, tak percaya juga, tak percaya tentang Allah, tak percaya tentang Quran, maka Allah cabar orang-orang yang tak percaya tu. Fa'tu bi surah, datangkan satu surah. Allah tak cabar manusia pada sudut yang manusia tak mampu. Tengok Allah Ta'ala, agungnya Allah. Dia tak cabar manusia pada perkara yang manusia tak mampu. Dia tahu manusia ni lemah, tapi untuk sampai level manusia, Allah Ta'ala cabar manusia pada perkara yang sering dia buat. Iaitulah manusia ni sering bersyair, sering buat karangan, sering buat ayat, sering susun perkataan. Okey, kalau kamu benda tu kamu biasa buat, fa'tu bi suratin min mithlih, cuba kamu buat satu surah sama dengan Quran. Kalau Allah Ta'ala suruh tanding, jom kita cipta. Kalau kamu rasa kamu tu Tuhan, Allah Ta'ala cabar cara lain pula. Allah Ta'ala kata, aruni madza khalaqal ladzina min duni. Kalau kamu rasa ada Tuhan lain yang selain daripada aku, tunjukkan kepadaku mana ciptaan Tuhan lain itu. Allah Ta'ala kata Tuhan sembahan selain daripada Allah la yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah. Mereka tak akan mampu mencipta walau seekor lalat. Tu Allah cabar Tuhan-Tuhan yang lain. Ni Allah cabar hamba, orang-orang yang mana tak percaya kepada kalam Allah, tapi mereka ada kemampuan berkata-kata, menyusun kata, bersyair, berpantun, bersajak. Okey, kalau kamu rasa kamu boleh cabar Quran, fa'tu bi suratin min mithlih, datangkan satu surah seperti Quran. Tak cukup lagi, wad'u syuhada'akum min dunillah, datangkan semua saksi-saksi kamu yang kamu rasa nak minta tolong dengan dia, datangkan mereka semua, bantu kamu buat satu surah seperti Quran. In kuntum sadiqin, kalau kamu betul kata Quran ini dicipta oleh Muhammad. Allah Ta'ala kata, wa in taf'alu wa lan taf'alu, kalau kamu betul-betul nak buat, kalau kamu betul-betul buat, fa illam taf'alu, fa illam taf'alu, kalau kamu tak boleh nak buat, wa lan taf'alu, dan memang kamu tak akan mampu pun buat, fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijarah, maka kerja kamu takutlah kepada neraka yang mana Allah Ta'ala beri ancaman tentangnya dalam Quran ni. Maka kerja kamu, dah kamu tak mampu nak lawan Allah, kamu tak mampu nak cipta Quran seperti yang Muhammad turunkan, kamu tak mampu untuk melawan kebenaran yang dibawa oleh Muhammad, maka kerja kamu ialah mungkin selamatkan dirimu daripada neraka yang dia bagi ancaman. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijarah uiddat lil kafirin, yang bahan bakarnya itu adalah manusia dan juga batu-batu yang Allah Ta'ala sediakan bagi orang-orang yang kafir. Semoga Allah Ta'ala menyelamatkan kita dari kekufuran, menyelamatkan kita dari keingkaran, dan menjadikan kita orang yang beriman kepada Allah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, untuk balasan bagi orang yang beriman pula, InsyaAllah kita sambung pada ayat besok hari. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika,
أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته